Aduh ya Allah sakitnya kenapa lah sakit apa hari dah ni ha kenapa tak sihat-sihat ni ha Eh kenapa dengan tangan tu Syafika Ustaz kami ni jatuh hari tu patah luka ni ha saya pun beberapa hari tak solat Masya-Allah kesiannya. sampai tak solat tu yang masalahnya tu Aduh sedih Ustaz tapi masih nak solat saya tak boleh ambil wudu Ustaz okay. berbalah ni ha Sebenarnya Syafika ha. dalam Islam ni ada penyelesaian dia ha. namanya rukhsah Oh rukhsah apa ya. tu rukhsah Ha. TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya Syafiqah Hanafiah dalam slot menengah rendah pada hari ini. Hari ini menariknya kita nak belajar mengenai mata pelajaran pendidikan Islam untuk murid-murid tingkatan 2 dengan tajuk Rukhsah Anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi guru yang akan bersama kita pada hari ini bukan calang-calang orangnya. Jom kita saksikan dahulu profil guru. Baik bersama dengan kami di Didik TV KPM hari ini bersama dengan kita guru juru bahasa isyarat kita Cikgu Nora Smawati Mahdin daripada SMK Sultan Abdul Samad Kelang Selangor. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Alhamdulillah. Jadi bersama dengan kita juga di studio, Ustaz kita, Ustaz Muhammad Nur Azlan Idris daripada SMK Said Abu Bakar Baling Kedah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ustaz apa khabar? Alhamdulillah Syamika. Syamika sihat ke? Oh, sakit ni Ustaz. Ah, sakitlah betul. Ah, tapi sihat je alhamdulillah. Jadi Ustaz, ah, bukan kita berdua sahaja di studio, bahkan kita ada bersama dengan kita murid-murid di Google Meet. Ah, jadi Ustaz, mungkin kita boleh perkenalkan mereka. Assalamualaikum semua. Okey. Okay. Ah, okay, Okey. Okey. Perkenalan mereka ustaz. Okey terima kasih Syvika dan terima kasih untuk anak-anak sekalian, murid-murid sekalian. Hari ini bersama dengan kita semua di studio ini, Aha. bersama Google Meet ya, iaitu ha dekat situ ada uh, Nazran. Ha ya boleh, boleh lambai sikit Nazran. Ah, lambai sikit Nazran. Alright. Okey, itu Nazran yang handsome tu ya. Dan yang kedua kita ada juga Akil ha yang berbaju biru. Akil okay. lambai sikitlah Akil. Lambai sikit. Alright. Oh, Dan yang baju purple itu adalah Ashikin. Silakan baik Ashikin. Dan juga Isnu Risha yang berbaju biru. Ah, okay. Itu dia. Itu dia anak-anak murid daripada SMK Said Abu Bakar. Aha, itu dia murid-murid kita pada hari ini dari Jom. Ha, saya yakin semua dah ready ni Ustaz. Nak dengar penjelasan Ustaz mengenai dengan topik kita. Rukhsah Anugerah Allah SWT. Jadi Ustaz, macam mana ni Ustaz? Rukhsah, apa itu? Dipersilakan. Okey, terima kasih Syafiqah. Okey, mari kita tengok. Hari ini kita nak belajar dalam tajuk ya, Rukhsah Anugerah anugerah Allah Subhanahu wa daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, apa yang kita nak belajar hari ini? Kita tengok dulu standard kandungan yang kita nak belajar hari ini iaitu merumus kefahaman tentang rosak serta mengamalkannya secara beradab dan istiqamah. Yaitu dua benda yang akan kita belajar iaitu menyapu balutan, solat jamak dan juga kasar. Okey. So bersedia Syafiqah? Okey, bersedia. Okey, bersedia semua anak-anak murid? Jom... Okey jom kita belajar sekarang... Dan kita akan tengok... Standard pembelajaran yang kita belajar pada hari ini... Iaitu... 4.11... Menjelaskan konsep rusuh dalam syariat Islam... Yang kedua... Menyatakan maksud dan dalil menyapu balutan... Yang Syafiqah tadi balut tu kan... Yelah. Yang ketiga... Menjelaskan cara mengangkat hadas... Dalam keadaan anggota wuduk wudu yang berbalut dan yang kelima ya menyatakan maksud dan syarat diharuskan solat jamak menyatakan maksud dan syarat diharuskan solat qasar dan juga menjelaskan syarat perjalanan yang diharuskan solat jamak dan qasar dan lapan menjelaskan cara menunaikan solat jamak dan qasar nampak macam banyak ...tapi kita akan terangkan ya. Okey. So, yang pertama, ah yang pertama kita nak tahu tadi Syafiqah pun tanya tadi kan <laughs> tentang uh, rukhsah. Ha. Uh -uh. Apa itu rukhsah ya? Uh -uh. Okey. Rukhsah dari sudut bahasa bermaksud mudah. Ah, mudah dan juga ringan. Okey. Mungkin anak-anak murid ah okey boleh sebut apa maksud rukhsah dari sudut bahasa? Ha, boleh Siapa sebut. Siapa nak jawab? Angkat tangan. Okey, okay, Nasran. Ah nak saya jawab. Okey, hmm? mudah dan ringan. Okey, mudah. Yang mudah dan ringan kita faham mudah. Itu dari sudut bahasa Arab, mudah dan ringan. Aa, mm -hmm. kan. Tetapi yang dikendaki oleh istilah syarak yeah. yang dikendaki oleh agama kita, ah ialah keringanan hukum yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada seseorang yang mukallaf kerana keuzuran yang tertentu. Ah, ha. bila ada keuzuran berlaku, maka Islam memberikan keringanan. Macam Syafiqah tu tampak tangan berbalut tu ada keringanan yang Allah berikan. Nanti kita akan terangkan. Okey, dan seterusnya kita tengok contoh rusuh. Ah ha, ya. Dalam Islam kita mesti ada disebut rusuh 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 mudah ringan mudah ringan. Apa itu contohnya? Ah ha. okey ustaz akan bagikan satu contoh tetapi murid-murid mungkin akan ada contoh-contoh yang lain. Okey kita tengok dekat sini. Contohnya bila kita sakit. Solat ketika sakit yang diberikan kepada pesakit yang tidak berkemampuan. Oh ya. Bila dia sakit Maka dia tidak mampu untuk uh, solat secara berdiri di antara rukun solatnya ialah berdiri tegak ya uhum. berdiri tegak kiam tetapi dia tak mampu maka Islam berikan rukhsah atau kelonggaran iaitu bagi pesakit yang tidak berkemampuan melaksanakan solatnya seperti biasa dia tak boleh buat seperti biasa maka dia ada keringanan kemudahan yang diberikan oleh agama kita okey boleh Murid-murid, boleh faham kertas dekat ni? Boleh? Boleh faham? Kalau okay. faham, okey, untuk makluman kepada semua, murid-murid dia ada disediakan tiga kad ya. Oh. Satu kad berwarna hijau. Cuba angkat kad hijau. Ini bermaksud murid-murid ini faham, ya. Dan kad kuning ini faham sikit-sikit kata P. Ramli. Sikit-sikit saja. Dan yang ketiga, merah tak faham, ustaz. So, kata-kata ini, apakah situasi anda? Faham atau tidak? Saya faham. Okay. Ah, angkat tangan. Angkat warna hijau. Okay. Tu. Ah, Bagus. Begitu. Semuanya faham. Ya? Okay, semuanya dengan trafik berwarna hijau. Okey kita teruskan ya. Bila kita tengok kepada tadi contoh-contoh rusuh tadi. Contohnya apabila sakitnya sembuh. Ha, ya. Bila dia sakit kan, maka dia boleh solat secara tidur, mungkin solat secara duduk, secara baring atau menggunakan hati dan sebagainya. Mm -hmm. Tetapi kita tak cerita yang tu Syafika. Aha. Tapi kita nak cerita ini adalah konsep rukhsah. Konsepnya dahulu, tetapi apabila orang yang sakit itu sembuh, maka hukum asal solat itu kembali seperti biasa. Okey, okay. nampak kan? Eh? Okey, untuk itu, ah bila dah nampak nampak semua dah tadi angkat green berwarna hijau ya. Kita akan uji minda. Bersedia semua? Tolong angkat kad hijau. Sedia ke belum? Kalau bersedia? Yes. Okey, okay, semua sudah bersedia. Okey, kita teruskan kepada uji minda yang pertama. Maksud rukhsah dari sudut bahasa ialah A. Ha. E. Sah. Tidak sah. B. Mudah dan ringan. C. Gantian solat. Okey, siapa nak jawab? Tolong angkat tangan. Okey, Akhil nampaknya yang angkat tangan dulu. Okey, silakan Akhil. Apa maksud rosoh? Maksud rosoh dari, dari sudut bahasa ialah B. Mudah dan ringan. Ha, B. Betul. Okey, kita tengok betul tak jawapannya. teng B, mudah dan ringan. Syafika, tolong saya bagi dua markah untuk Wah. Akil. Saya bagi dua. Tahniah Minta Akil. Minta ya, terbaik. Akil. Okey. Ha, ya. Okey. Kita teruskan kepada soalan nombor dua. Uji minda yang kedua. Okey, nampaknya semua dah bersedia. Ha. Nyatakan maksud rusak dari segi istilah. ya, Dari segi istilah. Apa pula maksud rusak dari segi istilah ya a keringanan hukum yang disyarikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada seseorang yang mukallaf kerana keuzuran yang tertentu b menyapu air ke atas pembalut luka bagi menggantikan wuduk untuk membolehkan ibadat seperti solat dilaksanakan yang ketiga menghimpunkan dua solat fardu dalam satu waktu. Okey, siapa nak jawab pula sekarang ni? Angkat tangan. Okey, Asyikin. Okey, Asyikin, sila jawab Asyikin. Maksud rusah dari segi istilah ialah keringanan hukum yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu Subhanahu wa taala kepada seseorang yang mukallaf kerana keuzuran yang tertentu. Wah, eh, Syafiqah. Bagus Asyikin, jawapan yang panjang dan betul. Okey, betul ke? kita tengok sini. Ha betul Chef Kam dua markah kita bagi okay. dekat Asyikin. Dua markah untuk okay. Asiki. Okey itu dia ya nampaknya semua dah faham tentang tentang konsep rukhsah. Mhm mm itu dia konsep rukhsah dan maksud rukhsah dan murid-murid juga dapat jawab dengan sebaiknya. jadi saya pun tahu apa rukhsah tu dan bolehlah jaga solat selepas ini. Jadi jom kita bagi ruang dan ruang peluang untuk kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. KPM. Kembali lagi dalam slot menengah rendah pada hari ini di Didik TV KPM. Hari ini kita belajar mata pelajaran pendidikan Islam. Tajuknya, Ruhsah daripada anugerah daripada Allah SWT. Ha. Jadi Ustaz, untuk segmen kali ini dipersilakan. Okey, terima kasih Syafiqah. Okey. Jadi kita bersama dengan Syafiqah dan kita ada murid-murid yang berada di studio dan juga berada di rumah. Jadi hari ini okey kita akan tengok pula ya. Ha rukhsah anugerah daripada Allah Subhanahu taala di antara dalam bahagian rukhsah ini ada satu perkara yang kita panggil menyapu balutan ketika berwuduk. Ah, ha. mungkin kita boleh tengok dekat tangan Syafiqah tu uh, yang uh, nampak berbalut ya. Ah uh, nampak macam inilah keadaannya. Kadang-kadang bila orang dalam keadaan dia uh, luka. Uh -uh. Luka ni banyak jenis ya Syafiqah. Mungkin kadang-kadang luka dia kena paku, mungkin hmm. juga melecur, mungkin juga kena pisau dan sebagainya. Jadi mungkinlah ya kita tengok contoh-contoh seperti luka tersebut, hmm. maka bila kita nak solat ataupun kita ber wudu maka kita kenalah ya mengambil wudu kan tapi keadaan sekarang ialah kita dalam keadaan balut berbalut tangan kita ni macam mana kita nak ambil wudu ya okey so mari kita tengok apa maksud menyapu balutan tersebut Aha. apa maksud menyapu balutan ni sapu yang macam mana okey kita tengok Maksud menyapu balutan ialah menyapu air ke atas pembalut luka. Ya. Pembalut luka bagi menggantikan wuduk. Ah ha, itu dia punya keyword dia ya. Yaitu menyapu air ke atas pembalut luka bagi menggantikan wuduk. Ah ha, ya itu dia punya keyword dia ya. Ya untuk membolehkan ibadat seperti solat contohnya dilaksanakan. Bila kita ambil wuduk ni kita nak solat, kita nak membaca al-Quran, kita nak menunaikan tawaf yang mewajibkan kita uh, mesti ada wuduk ya. Maka perbuatan ini bagi mengelakkan kemudaratan yang uh, yang itu sebelum luka itu sembuh. Ha, macam majlis Syafiqah tu lah bila tangan luka. Mungkin kalau siram dengan air macam wuduk macam biasa, ha, mungkin nanti basah dan dia juga tak sembuh lambat sembuh. Hmm, okey. So betul. apakah hukum? Ah ha, kita tengok dekat sini. Ha, okey murid-murid ya. Tengok betul-betul. Apakah hukumnya? Bolehkah buat sambil lewa ni ataupun mm tak apalah ikut suka hati akulah macam mana nak buat? Ah ha, ya, dia ada hukumnya. Dalam Islam ni Islam dah terapkan ataupun tetap ke hukum? Hmm. Ya. Hukum menyapu balutan hukumnya adalah wajib. Ha mungkin nak respon sikit daripada murid-murid. Uh, ah ha, siapa nak jawab? apa hukum dia? Ah ha, ya. Apa hukum Okey, dia? Boleh dia? angkat tangan. Ha, boleh angkat tangan siapa nak jawab? Okey, okay. ha, nampaknya Nazran ha dengan semangatnya angkat tangan. Okey, apa hukumnya Nazran? wajib. Ya, wajib. Wajib ketika mana? Wajib ketika ber berwuduk. Ya. Wajib ketika berwuduk. Terima kasih Nazran ya. Atau mandi wajib sebagai ganti untuk membasuh atau menyapu anggota yang sakit. Ah mm -hmm. gantikan maksudnya sepatutnya sepatutnya kita kena basuhkan tangan. Mm -hmm. Tapi sebab dah ada dengan balutan maka kita kena ganti. Ah uh, ya, kita kena ganti sapu saja ya. Okey, itu dia punya cara dia. Okey. So, nampak okey. Sekarang Faham ke tidak? Ha, cuba angkat kad Syafiqah faham tak ni? Ha, Saya faham. Doktor Kak cakap ni faham ke tidak anak murid? Faham, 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 faham. tak ni? Wah semuanya nampaknya oh, lampu okay. dah boleh jalan ya. Ustaz dah boleh jalan sebab semua dia nampak warna hijau. Yeah. Wah alangkah bahagianya hatiku bila anak-anak muridku termasuklah dengan host kita hari ini faham ya. Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah. Okey kita teruskan. Dalil menyapu balutan mesti lah ada hukum mesti, mesti ada bukti dan dalil daripada hadis ataupun al-Quran. Hal ini, ha nak tahu kisah dia, hal ini berdasarkan ya daripada tentang kisah seorang sahabat Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah ya, yang luka di kepalanya dan dia bermimpi bersetubuh. Ha, maksudnya tadi bukan setakat wuduk untuk mandi wajib juga Syafiqah. ya. Ha -ha. Jadi sahabat Nabi ini dia mimpi bersetubuh, lalu dia mandi wajib. Okay. Dia dah luka dekat kepalanya mungkin cedera yang sangat-sangat amat-amat dahsyat orang kata kan. Luka yang teruk-teruk mm -hmm. maka dia mandi wajib. Apa yang berlaku dekat dia, perbuatan ini menyebabkan beliau meninggal dunia. Inna lillahi mm -hmm. wa inna ilaihi rajiun. Meninggal dunia dan apabila mendengar kejadian ini sampai dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sebagaimana yang telah diriwayatkan oleh Jabir radhiyallahu anhu. Okey, apa dia hadis dia? Mari kita lihat ya. Ah, siapa nak tolong baca ni? Ah ini memang memang hebatlah yang boleh baca ni. Ah siapa nak baca hadis ni anak-anak murid yang ada di luar sana ataupun anak murid yang ada di dalam studio dalam Google Meet ni. Siapa ah, nak angkat tangan, angkat tangan? Angkat tangan, angkat tangan. Ah siapa nak baca? Nazran ke Akil ni? Akil boleh baca Akil? Okey, Akil boleh baca? Ataupun ah, nak lain tak okey ke? Nazran? ke murid-murid perempuan. Ha. Hilang dah. <laughs> Okey. Tak nampak atas Syikin, atas <laughs> Indonesia. Ais kenapa senyap semua ni? <laughs> uh, tak apa. Mungkin tak nampak. Okey, <laughs> Indonesia nak baca. Okey, okay. kita oh, okay. tanya Indonesia Ha. Silakan. Silakan Indonesia Boleh? Okey. In, inna makana, inna makana yakfihi an, an yat. Yatayam yatammama yatammama wa ya asira aw ya siba, ala Jurhihi Jurhihi jurihhi hir katain ye okey line terputus tu Suma oh, sumayam saha alaiha wa ya Sila Saira Yasadi Jasi Ah, Jasadi. tadi. Okey, terima kasih ya, Norisha. Okey, sebab Ustaz dia buat yang satu orang kata yang hebatlah ni. Yeah. Ha, yeah. bukan orang yang tak boleh baca Quran, tak boleh baca hadis, tak boleh jaja jawi, tapi Ustaz boleh baca Yang ha, mungkin lain tak membantu. Yeah. Kita bagi dua markah dekat Ustaz ah, Saya tanya. nak plus satu lagi, tiga markah dekat dia. Wah, oh, banyak ni. Ah, tanya Ustaz <laughs> sebab apa? Ha, sebab dia volunteer dan dia Ah, Tania Isnerisha okay. yang okey tiga markah. Okey, kita tengok. Okey, maksudnya ya. Maksudnya tadi disebut inna makana yakfi ayat ayam wa ya'siru ya au ya'siba ya ala uh, jurhihi hirqatan summa yamsaha 'alayha wa yaghsila sa'ira jasadihi ra rawahu Abu Daud. Ah ha, ya. Maksudnya sesungguhnya ha, cukuplah baginya bertayamum ataupun membalut luka dengan perca kain. Zaman Nabi dulu perca kain lah ya. Dan kemudian dia menyapu air ke atasnya balutan dan mandi keseluruhan. badannya iaitu mandi wajib. Tak perlu dia mandi wajib. Cukuplah dia menyapu balutan sahaja di tempat yang luka. Ah hmm. itu dalil dia. Itulah bukti daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang maknanya kita boleh diberikan keringanan yang mm -hmm. jangan jangan paksa diri kalau tak boleh maknanya Islam itu agama yang mudah mm -hmm. dia ada penyelesaiannya okey sekarang kita tengok anggota wuduk ni ada keadaan dua keadaan ni mm -hmm. kadang kala tu bila kita luka kita berbalut ya kadang kala kita luka kita tidak berbalut aha uh -huh. ha kan So kita nak tengok macam mana ustaz. Soalannya ustaz, kaya ni dah luka tapi tak balut. Ustaz cerita sekarang ni tentang balut. Macam mana pula kalau tak balut? Okey, perlu kasih siram juga ni ustaz pedih ni tangan ni, ni. Pedihnya di sini ya Allah kan. Contohnya lah kan. Okey, apa yang perlu dilakukan? Kita tengok dekat sini. Ha, macam biasalah. Sekiranya contohnya tangannya ini luka dan tidak berbalut. Okey, maka dia berwuduklah seperti biasa dulu sampai okey masuk mu, uh, muka, mukanya tidak luka, mukanya mm -hmm. tak ada masalah apa yang lukanya di tangan. Mm -hmm. Maka mukanya berwuduklah seperti biasa. Kemudian apabila sampai ke anggota wuduk yang luka itu, ah sakit ini maksudnya ialah sebahagian kecil saja mm -hmm. anggota wuduk yang tidak boleh terkena air. Sikit saja tangan saja Okey, maka sampai dekat anggota wuduk yang luka, sapulah air di atas luka tersebut. Sapu saja. Oh. Jangan siram. Okey. Okey, contohnya kita ada spray dekat situ kan? Uh -huh. kita boleh spray kat tangan kita uh -huh. dan kita pun sapulah di atas tempat yang kita uh, luka tersebut. Okey, uh -huh. okay. jika balutan itu tidak boleh disapu dengan air walaupun sikit, tapi kalau sapu air ya Allah ya Allah ya Allah bagaikan mati Ya, nak mati, Ustaz? Ya. Okey, maka elakkan daripada menyapunya maka tunaikanlah solat dan tidak perlu. Maksudnya settle masalah. Oh. Sampai dekat semua lain tu semua ambil wuduk macam biasa, mm -hmm. dekat situ biarkan saja. Oh. Kemudian solat. Solat macam biasa, mm -hmm. perlu ganti tak agak-agaknya ini Syafika. Apa yang kata Ustaz kata tak tak perlu dikobok oh, pun. nampak ha. sangat ya, faham ya. <laughs> Okey, tak hijau pun memang faham. Maka uh -huh. kita tunaikan solat dan solat itu tidak perlu dikodoh tak perlu dikodok. masa settle masalah kita. Okey, itu kalau luka yang kecil anggota wuduk yang tidak boleh terkena air. Okey, sekarang ini tak balut juga. Tetapi, sebahagian besar anggota wuduk tak boleh, sebesar, tak boleh terkena air. Contohnya, tangan ada luka eksiden. Tangan luka, kaki luka, kepala luka. Jadi, sebahagian besar anggota wuduk, ya, tangan ni luka sampai dekat sini, kaki pun sampai dekat buku lali dan sebagainya. Dan, kaki juga tidak boleh dikenakan air maka apa perlu dilakukan? Pesakit, perlu buat apa tu anak-anak nampak tak dekat screen uh, tu? Apa perlu dilakukan? Siapa nak jawab? Ha, siapa nak jawab? Ha. Okey. Okey, Ashikin. Apa perlu dilakukan? Bertayamum. Okey, bertayamum ya. Tayamum mungkin dah belajar dah di sekolah dan sebagainya. Okey, kita tak cerita dah tayamum tapi nak ceritanya mesti bertayamum dan menunaikan solat. Okey. Jadi solatnya juga tak perlu dikada ya mm -hmm. tayamun saja ya mm -hmm. orang cakap tepuk tepuk ha kan tepuk tepuklah tayamun kan tepuk ha begitu kan oh, nanti betul. kita akan cerita dalam bahagian yang lainlah untuk tentang tayamun itu maka sekiranya berlaku macam tu maka dia tak perlulah qada balik settle islam ni mudah Kan? Islam ni sangat-sangat mudah Yang penting jangan tak solat je Syafiqah ha, Itu yang nak besar Lepas ni kena solat ni, Lepas ni kena solat <laughs> Kena ni, jaga okay, Sekarang ni seluruh anggota badan ha, Anggota wuduk ni Contohnya tidak boleh terkena Tangan, muka semua ni tak boleh kena air Maksudnya macam melecur lah kebakaran, ha, kebakaran ya. Tak boleh terkena air dekat tangan semua ni Kalau kena ni habislah Maka dia bolehlah bertayamu saja. Tak perlulah Ustaz, Ustaz saya nak dapat afdal Ustaz. Allah. Nak siram juga walaupun melecur tangan ini. Nah, Ustaz, biarlah saya mati syahid Ustaz. Bukan oh macam tu Islam sebenarnya. Islam ini memberikan kelonggaran atau kita uh -huh. panggil apa tadi? Rukhsah. Apa dia anak-anak, murid-murid sekalian? Ruh? Ah, ha, ruh. Ah, ha, Bagus ya. Okey, so Ah, macam mana? Bila dia okey, tapi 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 tapi. Ah, ini ada tapinya saya fikir. Yeah. Jika dia dia tak boleh tayamum, maksud tayamum kan kita kena gunakan debu, ah. ya. Yeah? Nah, okey. Maka kita tak boleh tayamum jika pegawai perubatan mengesahkan pesakit tidak boleh bertayamum, maka solat hendaklah ditunaikan tanpa mengangkat hadas. Mm. Pegawai perubatan dah tak boleh dah. Dia ayam tak boleh kena, debu tak boleh kena. Maka solatlah seperti biasa dan tidak perlu dikodoh. Masya-Allah. Okey, sikit lagi kita tengok. Okay, mm -hmm. Ini secara keseluruhannya mm -hmm. lah. Kita buat perbandingan tadi, ya. Murid-murid boleh tengoklah di dekat sini perbandingan-perbandingan yang tiga benda tadi, uh, okey terkena sikit air, besar anggota uh, anggota wuduk yang tidak boleh terkena air dan juga seluruh anggota wuduk tidak boleh terkena dengan air. Okey, sekarang kita tengok pula anggota yang macam Syafika tu. Angkat tangan Kak Syafika. Anggota wuduk yang berbalut dan tidak boleh terkena air macam mana pula nak buat? Ya, tak nak buat macam mana? Maka berwuduklah seperti biar biasa. Ha, berwuduk seperti biasa. Sampai dekat anggota wuduk yang berbalut tu Syafika, ah ha, ambil air, ya, aspray ha, pun boleh, ambil air pun boleh, maka sapulah di tempat yang kena balutan tersebut. Jika balutan tidak boleh disapu dengan air, elakkan juga daripada ah ha, menyapunya. Macam tu. Manda, ha, sen, okay. kalau spray contoh, macam ni. Oh, ha, spray, spray kat, kat sini. Ha. Okey. Okey, sapu saja. Sapu saja. Ah ha, sapu. Sapu atas balutan yeah. oh. Ha, sapu. Ha, keseluruhan lah, macam tu. Oh, sapu. Okay. Ah macam tu. Okey. Agak sakit tak lagi Syafika? Uh, tak, uh, tak boleh, kan? uh, boleh, uh, sapu boleh, boleh okay. sapu. Okay. Tapi uh, Dika tak boleh sapu juga saya fikir. Uh -huh. Elakkan daripada menyapunya. Solatlah seperti biasa. Oh. Ha. Ike, settle kan? Okey mm. masalah. Okey kita nak untuk memudahkan. Nak bagi nampak mudah lagi Isnur Risha, Asyikin, Nazran dan juga Akil serta murid-murid yang berada di luar sana, kita tengok gambar rajah ini. Okey, yang pertama kita tengok membasuh muka. Jika keadaan biasa, biasalah. basuh biasa muka ni, okay, kita basuhlah muka macam biasa. Jika pesakit dibantu sekalipun masa ambil wuduk tu masa dibantu oleh orang lain contohnya sakit terlentang orang lain tolong basuh muka tetap niat tu mesti orang yang sakit tu tak boleh orang lain tolong niatkan. Mm -hmm. Okey, seterusnya okey. Kita tengok bagaimana pula keadaan membasuh muka dalam keadaan berbalut macam tadilah ya. Syafiqah berbalut dekat tangan kalau berbalut dekat muka sama juga sapu sahaja mm. ya di bahagian itu bahaginya disapu dengan Ay. air ya. Kemudian, ah ha, kita percepatkan sikitlah ya sebab nampak semua faham ke tidak faham ni? Ha, angkat sikit kad hijau ke biru ke kuning ke ni? Tak ada biru kan? Ah, ha, semua oh, hijau. okay, hijau. Okey, semua ready. Okey, kita teruskan ya, kita teruskan. Okey, okay, bila kita nampak semua dah ready, kita teruskan. Itu basuh muka. Begitu juga dengan membasuh tangan. Konsepnya sama. Ah, ha, macam Syafiqah sekarang ni tangan. Maka keadaan berbalut bahagian yang tidak berbalut perlu basuh. Jangan hanya sapu dekat situ saja, yang lain tu kena basuh. Mm -hmm. Nak basuh macam mana ustaz? Spray saja zaman sekarang zaman moden. Kita spray saja. Ya, spray spray. Mm. Sapukan. Ya. Kemudian bahagian yang berbalut hanya sapu dengan air. Begitu juga dengan kaki. Ya, begitu juga dengan kaki. Keadaan berbalut, bahagian tidak berbalut perlu dibasuh. Bahagian yang berbalut hanya disapu dengan air sahaja. Okey, nampaknya semuanya sudah Ah uh, faham, apabila kita faham, macam biasalah kita nak buat PBD sikit kita nak nilai murid-murid sekalian uji minda. Ah uh, kita ada soalan yang akan kita ajukan kepada anak murid sekalian. Yang pertama, apakah hukum menyapu balutan ketika wudu atau mandi wajib ketika sakit? Uh, A, B, A sunat, uh, B harus, C wajib. Siapa nak jawab? Ha, ush. Okay, wah. Lajun semua nak jawab. Kalau ha. siapa nak pilih mana siapa? Saya pilih yang uh, Akil lah Ustaz. Akil. Ha. Ah. Ha. Nampak, nampak Akil jadi pilihan. Okey, Akil. Akil apa jawapan dia? Hukum menyapu balutan ketika wuduk atau mandi wajib ketika sakit. C, si, Wajib. Wajib. Ya, betul. Dua markah lagi. Dua markah. Ha, kita tengok yang lain pula. Okey, seterusnya. Soalan seterusnya. Uji minda. Terangkan cara berwuduk bagi situasi berikut. Ha, ini aras tinggi sikit. Okey ha, siapa nak jawab? Ha, siapa nak jawab angkat tangan. Okey Nazran. Ha, Nazran daripada tadi ni berusaha. Okay teruskan Nazran. <laughs> okay silakan okay. Nazran. Contohnya dagu melecur dan dibalut. Macam mana kita nak nak ambil wuduk? Sapu air di tempat balutan luka di dagu. Ha maksudnya leluaya betul. Betul ke ni? Ah okay, kita kita, kita, kita bagi jawapan. Ya. Okey kita ada satu lagi. Ha, dua situasi ya. Satu lagi siapa nak jawab? Nazrah juga nak jawab. Dia nak berdua markah ni. Okey, silakan Nazran. Yang kedua apa dia? Ha, ah, nampaknya Bertayam. dia semak... Bertayamum. Okey, kedua kaki dan muka setelah tidak boleh terkena air, maka dia bertayamum. Okey, mari kita tengok jawapannya. Adakah kena dagu melecur, sapu air di tempat balutan luka di dagu tersebut? Eh? Betul. Dua markah. Wow. Dua markah untuk Nazrain. Dan kedua belah kakinya bertayamum juga dua markah tahniah kepada Nazran. Okey. Okey, kita bagi soalan yang terakhir untuk eh, ke sekali ini ya. Yang seterusnya kita tengok gambar ni. Ah, ha, gambar ini tunjuk orang yang sedang berbalut kepalanya. Ha, kan? Okay. menyapu air kepala. Bagaimana cara membasuh atau menyapu kepala ketika berwuduk berdasarkan gambar di sebelah? Siapa nak jawab? Okey, okay, okay. Asyikin. Okey, teruskan Asyikin. Apa jawapan dia Asyikin? Menyapu air di balutan tersebut. Ya, menyapu air di balutan tersebut. Betul Asyikin. Tahniah. Dua markah lagi untuk Sikit. Okey, nampak kan? Okey, so boleh faham tentang tajuk menyapu balutan Shafika boleh faham tak? Saya boleh faham ustaz. Mula boleh faham. Saya, saya cari faham kata tak? hijau saya Rupanya berlari kat situ. Okey, <laughs> cuba angkat hijau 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 hijau. Okey, semua semua angkat hijau ni. Okey, kalau semua okay. dah faham, okey, tahniah kerana ada faham tajuk menyapu balutan di luka. Okay. Alhamdulillah, sudah dijelaskan dengan sejelas-jelasnya tentang kaedah menyapu balutan ni ustaz eh? Ya, yeah, ha, betul. Jadi Bolehlah kita nak ambil wuduk ketika kita uh, nak lah Walaupun ha. dalam keadaan sakit pun, boleh juga ambil wuduk. Okay, jadi, tak ada masalah Syafiqah. Ha -ha. Walaupun tangan kita luka, kaki kita luka, kepala kita luka. Islam itu ada penyelesaian? ya. penyelesaiannya. Penyelesaiannya. Okay. Okay, jadi, jom kita nak berehat seketika. Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. KPM. Kembali lagi bersama dengan kami di Didik TV KPM. Ha hari ini kita nak belajar mengenai dengan tajuk kita Rukhsah Anugerah Allah Subhanahu Wa Taala untuk mata pelajaran Pendidikan Islam. Bersama dengan kita Ustaz Muhammad Nur Azlan Idris. Ustaz nak tanya Ustaz. Kalau contoh saya ni tengah memandu, musafirlah jarak panjang ya. kan Ustaz. Tiba-tiba nak habis waktu solat dah ni. Ah ha, tapi dalam keadaan jam. Macam mana Ustaz? Boleh ke nak gabungkan solat? Ha. Oh, maksudnya uh -oh. nak gabungkan solat terus? Ya. Yeah. Zohor dengan ah, Asar Zohor macam dengan Asar ni. Ha. Sebab jam dah lewat kan? Ya. Yeah. Ha. Terima kasih Syafiqah. Okey, okay. sama-sama. Okay. Sama -sama. Persoalan itu sangat okay. cantik sebab kena dengan tajuk yang kita nak belajar pada hari ini. Ha. Apa itu tajuk dia? Ya, yeah. kita nak belajar tentang solat jamak Ya? Yeah. Solat jamak. Okay? Dalam bahasa Arab, jim, mim, Ain Aha. Jama', a. jama, a. jama a. Walaupun eja K Tapi bunyinya Jama' a. ya. Uh -huh. Solat Jama' a. Apa itu? Macam biasa lah Kenal-kenal dulu Tak kenal maka tak cinta Duk sebut Jama' a. Jama' a. Syafiqah katanya tadi Himpun-himpun Boleh gabung ke tidak itu Itulah Jama' a. okay, Kita tengok uh -huh. Pengertian Solat Jama' ya, ya. Maksud Solat Jama' Ialah Ya Syafiqah, yeah. ya anak-anak murid sekalian menghimpunkan. jamak tu maksudnya himpun. Ah ha, ya. Okey, boleh respon sikit tak? Nak dengar juga suara-suara daripada anak murid di sana. Ya, anak murid yang berada di Google Meet, apa maksud jamak tu? Keyword dia kata kunci dia, apa dia maksud jamak? Siapa nak jawab? Himpun. Ah, ha, terus jawab. Semangat betul. Okey, betul. Himpun. Ah, ha, sebut betul-betul himpun ya. Ah, ha, itu yang dijawab oleh Nazran tadi, himpun. Betul tu. menghimpunkan dua solat fardu dalam satu waktu macam cerita yang sebut tadi lah alahai dah lewat dengan jamnya balik daripada saya macam contoh dari Kedah oh. sampai kat Kuala Lumpur ni kan ataupun daripada Kuala Lumpur nak pergi ke Kedah dengan jamnya mungkin kat Kedah tak jemlah sangat kat KL oh. ni yang jam. kan okey bila sampai macam tu tiba-tiba eh sempat kali nak solat nak kena nak qodha kodok -kodok macam mana ni kan nak qodha kau apa ni okey masa itulah kita nak belajar hari ini tentang jamak. Sebenarnya Islam ni mengajar kita kita boleh himpunkan, ya. Kita boleh himpunkan solat kita ni menjadi satu, ya. Kita boleh duduk dalam satu waktu, iaitu hmm. menghimpunkan dua solat fardu dalam satu waktu. Akil boleh sebut semula Akil? Ha, apa dia? Boleh. Maksud solat jamak ialah menghimpunkan dua solat fardu dalam satu waktu. Okey, betul Hakim. Ha, senyum sikit, senyum sikit. Sebab memang betul jawapan itu. Ha, betul. Bila jawapan pun dah betul, senyum pula memang maksudnya faham betul. Lah, ya. Okey, so kita tengok dekat situ iaitu menghimpunkan dua solat. Maknanya, solat ini kita boleh himpun. Mm -hmm. Zuhur, dengan asar boleh bersama-sama. Mm -mm. Ha tapi ada juga keadaannya. Tak boleh semua waktu tu diimpun, boleh tak ustaz saya nak impunkan satu hari? Ushu. Wah daripada subuh, <laughs> zohor, asar, maghrib, isyak ni nak gabung sekali ustaz, boleh kan ni? Senang ustaz. Lima sekali Ustaz. Lima sekaligus. Ah <laughs> ha, beli satu dapat semua lima. No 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 no. Kan? Ya ada cara dia. Kita akan tunjukkan kepada anak-anak murid sekalian. Okey. So dalam bahagian ini kita akan tengok dalam solat jamak ini, solat jamak ter terbahagi kepada dua. Iaitu jama' takdim dan juga jama' takhir. Okey, nak minta Syikin sebut sikit. Apa dia Syikin? Ya? Solat terbahagi kepada dua bahagian iaitu... Boleh. Ah, Okey, mungkin... boleh buka mic? Mungkin buka mic tak Syikin? Ah. Ataupun mungkin ada masalah lain online boleh bantu, orang lain boleh bantu. Ah, boleh bantu yang lain. Ha okey, oh. Nazran. Okey, apa dia? Jamak takdim dan jamak takhir. Masya-Allah macam Arab. Ya, yeah, yeah, macam yeah. Arab. Bunyi jamak takdim, jamak takhir. Okey, di situ kita tengok maksudnya sekarang. Okey, apa itu maksud solat jamak takdim? Ya. Yeah? Mm -hmm. Jamak takdim iaitu menunaikan solat fardu dalam waktu solat yang pertama. Ha ingat tu takdim pertama. Ha, selalu bila keluar soalan peperiksaan, dia keliru. Oh, apa maksud uh, solat jamak takdim? Ay, apa ini? Yang depan ke belakang Ingat ya, takdim ni, mukaddimah. Kan? Ah. <gay>. Mukaddimah, dia di depan. Yang Menunaikan solat fardu dalam waktu solat yang pertama. Ha, ingat tu ya? Ha, yang pertama manakala solat jamak takhir, maksudnya ialah menunaikan solat fardu dalam waktu solat yang kedua hmm. ataupun waktu yang terakhir ha, kalau kalau zuhur dengan asar maknanya yang akhirnya ialah asar hmm. kalau maghrib dengan isyak maksudnya yang akhirnya ialah isyak ha, itu maksudnya ya boleh faham kan ha, takdim di awal manakala takhir di akhir ataupun yang kedua. Ha, kena faham tu konsep dia. Kena faham betul-betul. Okey. So kita tengok sekarang. Ha, mari kita tengok bagaimana cara kita nak menunaikan ataupun syarat-syarat Mesti ada syarat dia, Syafiqah. Takkanlah tiba-tiba saya nak pergi sekolah ni. Boleh tak saya nak buat jamak? Oh, senangnya senang, senang kau gitu. kan. okay. Ustaz, ustaz yang penting orang cakap semayang je ustaz. Tak, semayang mesti nak sah. Bila mm -mm. nak sah mesti ada syarat-syarat dia. Yeah. Ha. apa syarat-syarat dia? Yang pertama iaitu melaksanakan solat itu mesti ikut turutan. Suka hati je waktu subuh dia pergi semayang jamak. Ah tak boleh kena ikut turutan dia. Okey. Yeah. Kemudian niat jamak itu dalam waktu yang pertama. Contoh Syafiqah tadi duduk dalam waktu Zuhur. Mm -mm. Ya, Sebab tu asal. Dan nak habis dah waktu zuhur tu, boleh niat sekarang. So, aku tak apa, saya nak jamak tak akhirkan. nak input. Kena niat, waktu, sama juga waktu yang pertama. Kalau nak semayang awal pun, kena niat dalam waktu yang, pertama. tak boleh lah tadi, eh, lupa lah tadi. Nak niat sekarang boleh tak? Tak boleh. itu dah jadi kodoh dah. Okay, Sekarang ini kita kena niat dalam waktu yang pertama. Boleh faham tak? Kalau faham, angkat-angkat hijau, nak tengok. Ah, Kalau tak faham, angkat-angkat merah. kan? ke okay, faham semua Jadi Nampaknya sikit, nampak begitu kaku dekat situ mungkin lainnya tidak okey oh, okay. tapi ustaz okay. yakin faham sebab kain okay, lasenya sudah hijau okey <laughs> okey seterusnya kita tengok okey bersegera yang kedua bersegera melaksanakan solat yang kedua selepas solat yang pertama ha uh, ya yeah. bersegera tak boleh selepas dia solat zuhur saja dia kenalah solat terus solat asar. Oh. Ah Syafika ya? Mm. Tak boleh tah pergi makan keduri dulu, ah eh air kopi cawan, maiz cawan. Tak <laughs> boleh. Dia kena solat terus pasal dia tidak boleh diselangi dengan ibadah yang lain ataupun perkara yang lain seperti berzikir dulu. Ustaz saya nak selawat dululah semua kan. Ah tak mm. boleh. Dia terus kena sambung. Kalau bercakap boleh ke Ustaz? bercakap pun perkara yang penting. Contoh, oh. okay, mari kita bangun salat untuk itu. Tak oh. boleh dia, uh, okay, hari ini saya nak syafiqah ceramah, oh. Uh, dia nak syaf, uh, syafiqah, tentang apa, baru lepas itu nak, nak solat jamak, tak bolehlah. Okay, Baik. berkekalanlah hingga selesai solat yang pertama. Okay, untuk jamak tak akhir pula. Ya. Jamak yang solat yang kedua ini, dia mesti niat jamak dalam waktu yang pertama. Ha, niat waktu yang pertama. Sama juga. Ya. Dan mesti bermusafir. Masih bermusafir. Bukan sampai rumah, barulah nak solat jamak hmm. ya dekat-dekat di masjid dalam musafir lagi ni Syafiqah ya dalam musafir lagi ha, tak boleh sampai rumah baru nak solat jamak ya hmm. itu tidak dipanggilkan jamak okey kita tengok sikit ringkasannya untuk memudahkan murid-murid untuk faham ya ustaz buat dengan dalam bentuk grafik sikit senang tengok hmm. ya nampak kan okey ringkasan solat jamak jamak takdim ha, kita tengok dekat situ ha, akil boleh nampak asyik ha, boleh nampak Isteri boleh nampak? Nazran boleh nampak angkat kaki hijau? okay. Kalau nampak ya. Okey, jamak takdim. Okey, bagus. Ya. Jamak takdim, kita tengok contohnya zuhur dan asar. Bila kata takdim, mesti mula. Betul tak waktu yang pertama? Maka solatnya dalam waktu zuhur. Ha, ya. Begitu juga ya. Begitu juga solat maghrib dan isyak dalam waktu yang pertama. Mesti dalam waktu magh maghrib. Okey. Begitu juga bila jamak takhir ya di waktu yang kedua di antara Zohor dengan Asar mana waktu yang kedua? Siapa boleh jawab? Hmm. Zohor dengan Asar, mana waktu yang kedua? Ha, betul Isteri Okey, silakan. Asar, Ustaz. Okey, Asar betul. Begitu juga dengan Maghrib dan Aisyah. Maka, waktu Aisyah lah. Ya? Okey. Cara menunaikan solat jamak dan qasar ya begitu cara untuk bacanya kita bacakan sikitlah solat yang pertama kita niatkan usolli fadhdhuhri rak'ataini qasran majmu'an ilaihi al-asru jam'a takdim makmuman ma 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 ataupun imam lillahi ta'ala. Okey hmm. itu yang pertama. Yang kedua, kalau di sembahyang al-asar usalli fardhul asri rak'ataini qasran majmu'an ilai ila zuhri jam'a takdim imaman ataupun makmuman lillahi taala. So niat okey kita tak faham Ustaz Arab tu tak ingat Ustaz niat dia bahasa Melayu dalam hati mm -hmm. ya. Dah buat jamak ya. Okey, so kita tengok dekat sini. Ha ini ada sedikit ya, sedikit tentang perkara-perkara yang perlu perlu fahami. Yang pertama jamak takdim dalam waktu pertama dah bagi tahu dah tadi. Dahulukan solat yang waktunya terdahulah, macam Zuhur, maka semayanglah Zuhur dahulu. Ya. Okey, kemudian okey kalau jamak takhir ta ada beza sikit, Shafika. Selalunya uh -huh. bila jamak takhir ta kita nak buat yang mana dulu? Selalunya mesti kita nak buat asar dulu, Ustaz. Ha, ha, lah. Zohor ha. dengan asar, nak buat yang mana dulu? Kita nak buat asar dulu. Betul tak, Ustaz? Ke boleh buat Zohor? Okey, ini ha. jawapan dia. Boleh. Solat pertama boleh didahulukan. Maksudnya, boleh dahulukan solat Zohor dulu juga. Ha. Sebab waktunya dah lepas. Oh. Itu boleh. Yang kedua, nak sebab apa waktunya dah turun dulu tadi kan? Ha. Yang kedua, solat kedua pun boleh dahulukan kerana memang dalam waktu dia. Oh. So, boleh dua-dua. Boleh dua-dua. Tak salah lah Ustaz. Tak kan? salah. Boleh mana-mana saja. ya. Jadi itu bilangan rakaat ya. kita dah tahu dah kan. Okey. So kita uji minda sikit. Ha. Sedia semua angkat hijau kalau sedia. Okey kita teruskan uji minda. Berikan maksud solat jama'ah. Ha. Kita bagi ABC lah supaya senang. Siapa nak jawab? Asyikin. Okey. Ha. Nampak Asyikin dah angkat tangan yeah. awal. Okey. Boleh berikan maksud? Asyikin cuma nak jawab tu. Solat jama'ah. Ya. Solat jamaah bermaksud menghimpunkan dua solat fardu dalam satu waktu. Si Ustaz. Ya, betul. Terima kasih. Tahniah. Dua markah untuk Syikin. Soalan kedua. Ha. Berapakah jumlah rakaat solat maghrib? Ha, kan tadi kita boleh himpun, ya kita boleh himpun maghrib dengan isyak. Jadi isyak maghrib tu kena buat berapa? Ha, kan? Hmm. Berapakah jumlah rakaat solat maghrib ketika menunaikan solat jama' dan kosar? Ini gabung sekali. Ha, mungkin pernah dengar lah kosar dan jama' ni. Ya. Okey, berapa agak-agak? Dua, tiga atau satu? Siapa nak jawab? Okey, kita tengok siapa yang belum jawab lagi ni. Isnu Risha. Ha, Isnu angkat lah tangan tadi. Okey. Berapa Isnu Risha? Jawapan dia B, Ustaz, tiga. Betul ke tiga ni? Ah, ha, tak jadi setengah ke? Ha, satu setengah pula. Tak ada betul. Tiga. Bagi dua markah dekat dia. Ha, okay. Bagus. Okey, kita teruskan kepada soalan seterusnya. Uji minda. Nyatakan satu syarat jamak tak takhir. Ha, ini kita tak bagi pilihan. Satu saja. Satu saja. Siapa nak jawab? Okey, oh. nampaknya Nazran lagi angkat tangan. Okey, silakan Nazran. Masih bermusafir hingga selesai solat ditunaikan. Okey, masih bermusafir sehingga solat ditunaikan. Betul, kita tengok. Betul, betul jawapan dia. Wah, ada jawapan dua dekat situ. Kita minta satu saja. Masih bermusafir sehingga selesai solat ditunaikan. Ataupun niat jama' dalam waktu yang pertama. Dan okey dan terakhir, kita penuhkan jadual ini. Siapa nak jawab? Ah, ha, dah bagi markah dekat Azlan tadi tu. Berapa Ustaz? Ustaz nak ha, bagi, bagi apa? Bagi dua saja. Bagi dua ha, Ustaz. Oh, okey. ha, yang ini kita nak bagi. Sebab soalan ini senang. Okey, okey, Syikin. Okey. Yang pertama, menunaikan solat fardu dalam waktu solat yang pertama. Apa jawapan dia? Jamak takdim. Jamak takdim. Satu markah. Satu markah. Ha, soalan oh, simple. Senang. Semua orang boleh jawab ni, insya Allah. Yang kedua. Siapa yang jawab? Cepat. Jamak takdim. Ha, ha. ha, terus jawab tu. Biar <laughs> ya, dapat markah di Indonesia. Bagi Indonesia. Satu okay. markah. Okey, terima kasih. Betul jawapan dia. ya. Okey, itulah yang dimaksudkan dengan Solat jamak Syafiqah okey okay, eh? tak ada masalah eh? Okey yes, sangat okay. uh, Jadi saya rasa macam teruja Ustaz Sebab semua ni hebat ni Nak menjawab soalan yang diberikan yeah, oleh betul. Ustaz kita pada kali ini Jadi Ustaz uh, kita nak bagi ruang Peluang untuk murid-murid kita berehat seketika Kita kembali selepas ini Di Didik TV KPM KPM. Kembali lagi bersama dengan kami di Didik TV KPM. Hari ini kita belajar mengenai mata pelajaran Pendidikan Islam dengan topik Rukhsah Anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Ustaz, untuk segmen kali ini apa yang bakal diperkongsikan? Dipersilakan. Okey, terima kasih Syafika. Okey, nampaknya hari ini kita teruskan lagi kita belajar hari ini tentang solat qasar. Mm -hmm. Syafika pernah dengar tak qasar ni? Ustaz, kalau qasar ni kan ustaz? Uh, adakah yang macam kita nak kata pendek-pendekkan solat Ustaz? Ha lah itu. Boleh ke Ustaz tu? Boleh ke pendek-pendek kan? ha, ha. ni? Ramai orang ha. tanya ni Ustaz. Boleh ke saya nak pendekkan solat empat jadi dua? Ha, boleh ke? Ustaz kalau tiga macam mana pula? Maghrib tu macam mana pula nak solat? Ha. Nak pendek kan? Uh -huh. Boleh ke jadi satu setengah? Nak berhenti kat mana? Okey inilah kita nak ajar hari ni. Uh -huh. Kita nak ceritakan tentang solat kosar. Ya. Hmm. Okey, sebelum itu bersama dengan kita juga ada anak murid-murid yang bersama dalam Google Meet dengan kita. Okey, kita tengok dia orang dia, dia bersedia ke belum? Hmm. Ah, ready <laughs> ke belum? Kita cuba angkat. Tengok ada masih sama-sama ada kita ada oh, kad okay. merah, kita ada kad kuning dan kad hijau. Okey, semua nampaknya telah bersedia. bersedia. Okey, kita teruskan. Okey, solat qasar. Syafiqah, apa bersedia kan? Yup, bersedia. Okey, solat qasar. Okey, qasar ini aa, adalah memendekkan Ah ha, pendekkan apa? Solat fardu empat rakaat kepada dua rakaat. Eh, Ustaz, adakah? Ada. Ya? Ha, kan? Ada, iaitu memendekkan solat fardu empat rakaat kepada dua rakaat. Tetapi, ah ha, tetapi macam biasalah, mestilah ada syarat-syarat-syaratnya. Ah ha, ya, kita tengok tadi pengertian maksud solat qasar memendekkan solat fardu Empat rakaat kepada dua rakaat ingat tu. Tak ada tiga Syafiqah. Mm, mm Tak ada subuh ya, tak ada dua ya. tadi satu tak ada ya. Ha, <tik> tak ada. Ingat betul-betul maksud dia memendekkan solat fardu. ah ha, ya. Empat rakaat kepada dua rakaat. Macam biasa, mesti kita tengok syarat-syarat dia. Apa syarat-syaratnya? Ha, ya? Nak kosa suku suka-suka hati ke? Mm -hmm. okay. Bangun-bangun tidur, eh, rasa nak pendekkan lah solat hari ini. Eh? Mana boleh? Ha, kan? okay, ada okay. tak boleh kan? kan? Mesti ha. ada syarat-syarat dia. Yang pertama, dilakukan ketika sedang musafir. Ha, ah, ya? Dilakukan ketika sedang musafir. Musafir ini maksudnya dalam perjalanan. Nanti kita akan tengok berapa kilometer. Hmm. Uh, musafir ni macam mana Ustaz? Saya nak pergi kedai beli barang sekejap, kata kedai depan tu, boleh tak solat kosar? Uh, musafir ini Ustaz hmm. akan <laughs> buka, ada masuk musafir. Eh. Okay. Yang kedua telah melepasi sempadan tempat tinggal dia. Kalau dia nak pergi musafir, dia kena keluar dulu daripada rumah dia. Hmm. Uh, dia start kereta, keluar daripada mukim dia, keluar daripada kawasan rumah dia, keluar daripada kampung dia, berhenti kat mana-mana masjid, uh, dia bolehlah kosar pendekkan. Okay. Hmm. Yang ketiga tidak berniat untuk menetap melebihi tiga hari. Ha, dah setting dah. Saya nak pergi tiga hari saja, Ustaz. Ha, kan? Okey, ya? tidak boleh lebih. Ha, kan? Tidak termasuk hari perjalanan pergi dan balik. Contohnya, ha, dia, dia berniat menetap. Saya nak pergi seminggu ni ke KL, Ustaz. Okay. Adakah sepanjang seminggu itu saya boleh memendekkan solat saja? Ha, okay. Dalam syarat ini ditentukan bahawa mesti tidak melebihi tiga hari. Dan yang keempat, tidak boleh mengikut imam. Datang ke masjid itu, imam terdengar semayang uh, isyak. Mm -mm. Dia pun semayang empat rekat tapi nak pendek. Sampai separuh dia berhenti. Oh, ha, sampai rekat kedua oh. dia beri salam. Tak boleh, tidak sah. Sebab dia niat mengikut imam, mesti ikut imam sampai habis dah. Ha, Okey, boleh faham kan? Okey, itu tengok syarat perjalanannya. Ha, disebut tadi syarat. tengok pula perjalanan ini macam mana pula. Nak pergi ke tempat yang dia nak pergi itu mesti ada syarat perjalanannya. Yang pertama, mengetahui destinasi yang dituju. Ustaz, saya nak musafir ni, Ustaz, mm. kereta nak pergi mana? Tak tahulah, Ustaz. Ikut ke mana langkahku pergi. Di situlah aku berhenti. Oh, kemah kau. Lepas itu, saya nak kosan, Ustaz. Tak boleh. Pasal apa? Tak ada hara tuju. Walaupun duduk dalam kereta, bawa pergi, pusing segi kanan. Pusing kampung, keluar kampung. Tak ada hara tuju. Maka, dia tidak boleh solat kosar. Pendekkan. Mm -hmm. Boleh faham, Eh? Ya? Yang kedua jarak perjalanannya itu mesti sehala melebihi 81 kilometer. Berapa kilometer anak-anak? Murid-murid? Aha. Ha. 81 kilometer. Ha, Nazra 81. juga 81 kilometer. Okey, tanya. Okey. Jadi mesti melebihi 81 kilometer. Maknanya 5 itu tak boleh. Hmm. Ah, ya. Mak, maknanya ustaz, kalau orang tu dia drive tak tahu tempat dia tuju, lepas tu dia nak cukupkan 81 km, tak, tak boleh, boleh. lah ustaz. Tidak ada hala ah. tuju dia. Okey. Dan yang ketiga, bukan untuk bertujuan maksiat. Ustaz, saya pergi ni nak pergi mencuri. Oh. kan? Boleh tak Ustaz saya nak jamak nak kosar ni? <tik> tak boleh lah sebab bertujuan maksiat. Yang maksiat ni macam-macam lah. Ya? Tadi tak boleh. ya. Okay, kita tengok info tentang sedikit info tentang solat kosar. Ya? Solat kosar hanya boleh dilaksanakan jika seorang musafir hanya berniat untuk tinggal di suatu tempat tidak melebihi tiga hari. hari. Kalau lebih daripada tiga hari seperti lipat hari ataupun lebih, maka ianya tidak lagi dikira sebagai musa, musafir. Tapi dia tidak panggil musafir lah ya sebab dia dah pergi lebih daripada mari. Tapi okey dia perlu menunaikan solat seperti biasa. Bila sampai ke destinasi tersebut walau bagaimanapun. Ah ha, ini yang nak pergi lama lah. Dia nak pergi sebulan ke dua bulan ke dalam perjalanan tu boleh tak dia nak kosar dan jamak boleh. Ah ha, dalam perjalanan saja sampai tempat tak boleh. Nak balik pula boleh. Ha, itu dia punya cara dia tetapi jika musafir itu tidak pasti ustaz saya nak pergi uh, merantau ustaz nak pergi jauh ni ya kalau di Kedah nak pergi ke Johor Bahru contohnya ya dia tinggal di suatu tempat dia tak tahu nabi nak balik sebut tak tahu lah berapa hari nak pergi ni ustaz maka dia boleh lagi kosar, tapi tidak boleh melebihi 18 hari oh 18 hari ya okey hari ke 19 kena solat seperti biasa okey sekarang kita tengok uji minda okey bersedia semua Ready? Ready. Begitu? Are you ready? Kad hijau atau kad kuning? Okey. Okey, semua dah ready nampaknya. Okey, nyatakan maksud solat qasar. Ha, apa maksud solat qasar? Siapa nak jawab? Akil. Okey, Akil. Ha, dipilih Akil. Ha, okey, oleh Syafiqah bila Akil. Apa itu Akil? C memindikkan solat fardu empat rakaat kepada dua rakaat. Tepat sekali dua markah untuk anda. Ya. Seterusnya, ha kita tengok pula uji minda yang kedua. Ha, tandakan betul atau salah syarat perjalanan yang diharuskan solat jamak dan qasar. Yang pertama, mengetahui destinasi yang dituju. Betul atau salah? Okey, ha, saya cakap saya cakap kalau kena pilih ni kan Nazra je. Ha? Ustaz, macam Nazra je tadi. Nazran, nak okay, ah. Nazran, Nazra. Okey, Nazran jadi pilihan. Betul, Ustaz. Betul. Kita tengok betul ke tidak. Okey, seterusnya, jarak perjalanan sehala melebihi 18 km. Betul ke tidak ni? Okey, Isturisha. Mhm. Mm -hmm. Yang paling salah, Ustaz. Salah, betul. Mesti 81 km tu terkalih tu Tertukar, kan? Orang kena kata. <laughs> yang ketiga, bukan bertujuan maksiat. Okey, siapa yang jawab? Ah, Encik okay, okay. Betul, Ustaz. Okey, betul. Okey, semua dapat dua markah. Dua markah, uh, okay, Ah, Bagi satu lah, bagi satu lah. Sebab, <laughs> sebab uh, kita ni, dekat-dekat last ni, Ustaz dah macam kedekut markah pula kan. <laughs> tak apa, kita tetap bagi markah. Okey, okay. seterusnya. Ha. Okey, okay, kita tengok sedikit kesimpulan. ya, Kesimpulan hari ini. Okey, apa yang dapat dipelajari oleh murid-murid pada hari ini? ya. Okey, okey mungkin Indonesia bagi sikit. Indonesia apa yang Indonesia dapat hari ini? Islam adalah agama yang mudah, Ustaz. Allahu Akbar, betul. Islam sangat memudahkan kita. Okey, Syikin, cuba bagi sikit kesimpulan. Kita boleh solat jama' dan kosor ketika bermusafir. Betul. Kita boleh jama' dan kosar ketika bermusafir. Okey, Nazran, boleh bagi sikit? Allah sangat menyayangi kita. Allahu Akbar. Allah sayang kita dan kita semua sayang Allah. Dan Indonesia.

Kita boleh beribadat mengikut kemampuan masing-masing. Wah, kita beribadat mengikut kemampuan masing-masing, mengikut syarat yang telah ditentukan oleh syarat. Okey, uh -huh. so Syafika, nampaknya uh -huh. dah ada markah kan. Bagi semua markah seorang satu tadi tu, yang last uh, tu. Oh, dah bagi semua. kan? Okay, okay. ah, bagi markah lagi, semua oh, seorang okay. satu ya. Okey, so kita nak bagi markah, so, kita tengok markah mereka pada hari ini. Okey, kita cuba kira Syafika, berapa markah mereka ni? <laughs> yang warna pink tu dua ya. ah, oh, ha, betul. Yang pink tu dua. Nampak, lima, tujuh. Isnurisha, tujuh. Isnurisha tujuh. Isnurisha tujuh. Nazran tujuh. Nazran tujuh. Nazran tujuh tujuh. Akil tujuh. Akil tujuh. Ashikin lapan. Ashikin ah. lapan. Tepukkan untuk Ashikin. Alhamdulillah. Okey, cuba angkat kalau adalah, ada lah. Kata -kata kata -kata ada kata-kata hikmah atau kata-kata semangat Dekat kat ni. Ah ha, kalau ada lah kan angkatlah dekat dia ya hantar kat sikit sikit okey bagi semangat dekat Syikin ah oh, tanya tahniah. wah tanya siapa itu ucapan daripada kawan-kawan dan dari ustaz juga cakap ni kepada Syikin dan bukan Syikin semua semua sebab mencapai PBD yang sangat hebat okey kesimpulan dia kesimpulan dia yang terakhir ialah uh -huh. Okay, sebagai umat Islamia ya, mm -hmm. kita sebenarnya dapat ya dan Islam ini adalah agama yang rusuh yang mudah memberikan kita banyak kelebihan dan kita boleh melaksanakan tanggungjawab agama ketika berada dalam kesulitan macam syafika sakit tangan ke mm -hmm. apa boleh solat melaksanakan ibadah mengikut kemampuan macam disebutkan oleh murid-murid tadi merasai kasih sayang Allah ya dan Islam agama yang mudah serta tidak membebankan dan yang terakhir mempelajari kaedah membuat keputusan mengikut keutamaan seperti solat qasar dan jamak ketika musafir. Itu dia rumusan daripada Ustaz kita mengenai topik kita pada hari ini. Jadi Ustaz, kalau contoh murid-murid nak dapatkan sumber rujukan macam mana Ustaz? Okey, uh -huh. kalau nak dapat rujukan, okey, kita boleh buka dalam portal Delima dalam Sumberku. Sumberku. Ya, boleh dapat banyak lagi rujukan yang boleh dapat daripada situ. Okey. Tahniah kepada semua. Tahniah kepada Syafiqah, tahniah kepada murid-murid sekalian. Dan insya-Allah semoga kita faham apa yang kita belajar hari ini. Amin, amin insya-Allah. Jadi, tahniah juga kepada ustaz. Terima kasih untuk semuanya kerana sudi bersama kami di Didik TV KPM. Insya-Allah kita berjumpa lagi di lain hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.